Sofia binti Mama Faris. Saya sekolah di sekolah rendah agama Besar Baju, Batu Pahat, Johor. Senang diri. Rehatkan diri. Squat. Squat setia. Bukan nak lurus. Pandang depan. Bergerak ke kiri. Ke kiri pusing. Menghadap ke belakang. Ke kiri pusing. Menghadap ke hadapan, ke belakang, pusing. Bergerak ke kanan, kanan, pusing. Dari kanan, cepat jalan. Hentak kaki. Squat, henti. Banyak 1 inci. Minta pesakit meletakkan tangan atas kain yang jauh. Baikkan kain yang jauh. Menjepitkan buku sila. Buku sila ini digunakan untuk menyambung dua tali yang sama saiz. Ia juga digunakan untuk mengikat pembalut kaki jika semasa pertolongan cemas. Simpul mana? Simpul manuk ini digunakan untuk mengikat tali pada tiang atau balak. Ia juga digunakan untuk memulakan dan mematikan ikatan serai dan silang gunting. Doa selamat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fiddin wa afiyatan fiddin wa ziyadatan waziyadatan fil wabarakatan fil riz watawatan qoblal maut warahmatan indal maut wamaghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alayna fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afwa indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh ma'dal iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Surah Lazim. Surah Ad-Duha. Bismillahirrahmanirrahim. Wad-duha wal-layli idza saja ma wada'aka rabbuka wa ma qala. Asal bayuk jika rabbuka fatarda. Alam yajika yatima fa'awa wa wajadaka dalam.
al-Asr. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syai'inaka huwal abtar. Surah wal-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Wal-Asr. Inna l'insana lafi husr. Illa alladhina amanu wa aminu salihat. Wa tawasaw bilhaqi wa tawasaw bis-sabr. Sadaqallahul azim.